Selain daripada ia membaluti selain daripada ia membaluti kita punya salur pencernaan, dia punya intestine, stomach dan sebagainya, dia juga berada dekat kita punya salur darah. Darah tu macam mana darah itu boleh bergerak from one region to another, disebabkan di luar salur darah itu ada layer tissues yang dipanggil sebenarnya smooth muscle tissue. Dia membaluti salur darah itu juga. Okay. That's why darah itu boleh bergerak lah daripada let's say tak logik daripada kaki tu boleh naik ke, let's say boleh naik ke jantung balik. Macam mana daripada kaki boleh naik ke jantung balik? Dengan adanya contraction of this smooth muscle. Bila smooth muscle ni contract, dia akan mengecut, dia picit darah tu terus naik ke atas lah, daripada kaki naik ke jantung. Sebagai contoh. Okey, selain daripada itu ya, anak-anakku, kalau awak tengok bagi wanita ini adalah ciptaan Tuhan yang paling agung, which is rahim. Okay, dekat luar rahim itu memang akan ada these layers, banyak sangat layers of tissues, smooth muscle tissues yang dipanggil myometrium. That's why myometrium ini bila perempuan mengandung melekat, ni saya nak cerita sikit lah. Bila pregnancy, bayi tu melekat kat sini, bukanlah bayi, janin tu melekat kat sini dan dia akan membesar sampailah daripada saiz perempuan punya rahim ni adalah sebesar penumbuk saja. Kemudian bila ada baby, bila pregnancy, dia membesar sampai boleh besar baby itulah ceritanya. Macam mana dia boleh membesar? Actually, muscle ini sendiri akan mengembang daripada sebesar penumbuk like this, down dia boleh memuatkan bayi di dalam ini. Yang ni saya nak lukis. Dia boleh memuatkan baby di dalam ini. Ini kepala dia, mata dia, ni mulut dia. Okey, dia myometrium tadi dia mengembang dekat keliling rahim ini. Dan bila tiba masanya perempuan itu nak beranak, macam mana perempuan itu boleh beranak? Bila this myometrium dia akan mengecut, dia akan contract. Bila dia contract, dia rapat dengan each other. Kalau ni dia macam relax kan. Dia jauh, dia bukanlah dia bukanlah rapat, dia bukanlah jauh. Dia basically dia kembang, tapi bila dia mengecut balik, dia menyebabkan dia akan push this rahim ke dalam, maka keluarlah awak daripada mak awak dan lihatlah dunia ini. Okey, dengan adanya myometrium itu tadi. Yang ni saya akan explain more dalam chapter 9, which is my most favorite chapter, di production. Okey. Itu adalah smooth muscle. How about the skeletal? Guna skeletal jangan guna striated muscles. How about the skeletal muscle? Okay, skeletal muscles, kalau bentuk tadi macam spindle, ini bentuk dia cylindrical. Dan dia ada banyak nukleus dekat luar, at periphery. Okay, many nuclei per cells and nucleus dia berada dekat luar, dekat tepi-tepi. Dia bukan dekat luar, dia actually dekat tepi. At periphery, it has striations, light and dark bands are present. Yang ini yang keluar PSPM lepas. Okay, basically kenapa dia dipanggil skeletal? Skeletal merujuk kepada tulang. These muscles dia attached to the bones. That's why namanya skeletal muscles. Okay. Dan dia adalah muscles yang awak tengok habang-habang sadar tu, opa-opa punya six pack tu, itu dia semua adalah skeletal muscles. Dia attach dekat bones. Dan kita opa tengoklah opa sendiri kadang-kadang tengok perut dia tak ada abs, tiba-tiba dia keraskan perut dia, dia boleh keluarlah dia punya abs tu. Itu adalah skeletal muscle. Dia boleh relax, dia boleh control sendiri. That's why dia adalah voluntarily. Kita boleh kawal. Dan dia attach dia dekat bones. All these muscles, tak kisahlah pectoralis major, bicep, tricep, rectus abdominis, hamstring, gluteus maximus, punggung ke apa, serratus major, semua tu, itu adalah dia adalah skeletal muscles. Dan kalau awak nak tahu colossal titan ni adalah colossal titan armin tu, dia menunjukkan banyak skeletal, dia adalah skeletal muscle sendiri. Contohnya this one dia panggil ototnya dipanggil sternocleidomastoid. Dia berada dekat leher ni sampailah dekat dia punya tulang depan ni, tulang selangka yang dia panggil, tulang bahu ni. Itu adalah sternocleidomastoid. Armin ni memang terus nampak dia punya skeletal muscle. Termasuklah Arnie yang Titan, woman Titan tu, female Titan itu. Itu adalah skeletal muscle. How about muscles yang lain yang
Awak muscles yang lain yang paling kalau awak tak ada ni awak mati, itu adalah the one yang berada di jantung, iaitu cardiac muscles. Okey, bentuk dia pun lebih kurang macam skeletal muscle, cuma dia lain sikit. Okey, dia kalau tadi satu sel, kalau you tengok kalau satu sel ini mempunyai banyak nukleus, many nuclei per cells. Untuk cardiac muscles, satu sel satu nukleus. Okey, dan dia dipisahkan oleh this intercalated disc. Ini adalah satu sel. Ini adalah satu sel. Ini adalah satu sel. Okey, dan it has one or two centrally located nuclei, multinucleated jugalah. It can have one ataupun dua. Dan pentingnya adalah contraction of the heart. Dia penting untuk jantung itu berdegup dan dia berada dekat the wall of the heart. Nah, inilah dia cardiac muscles. Memang banyak. Of course lah dalam penyantung kan. So dia ada dekat sini lah. Nanti kita akan tengok dalam semester 2. Okay. Basically that's why I cakap SEM ni penting. Chapter ni penting sebab dia adalah basic kepada chapter-chapter yang lain. That's why awak kena faham, kena tahu. Kadang-kadang memang tak dapat make sense kan. Tetapi tak apa. As we go through the semester, you akan nampak lah. Just nak to let you all know. Okay. Muscles yang berada di jantung adalah cardiac. Bersempena dengan perkataan ni lah. Cardia tu maksudnya jantung. Cardio. You do something related to cardio. Means awak mendegupkan jantung awak. Okay. Inilah dia comparison between the three types of muscles tissues yang telah saya explain. Okay. Awak boleh baca sendiri. I takkan go through. Okay. Cuma awak boleh tengoklah untuk for your reference. Now, kita dah cover epithelial, kita dah cover nerve, we have covered muscles. 3 ni. Now, kita nak tengok connective tissues. Kenapa dia dipanggil connective tissue? Sebab dia menghubung. Dia functionnya untuk support. Okay, pentingnya untuk support. Contoh yang utama adalah bone. Kemudian kita ada tulang rawan, cartilage dan juga blood lah. Okay. Kenapa dipanggil connective tissues? Because dia adalah tissue that connects, supports and binds or separate other tissues and organs in the body. Ya, inilah dia punya kenapa dia panggil connective tissue. Dan connective tissue basically if let's say ini adalah the tissue, dia mempunyai banyak matrix. Matrix ni adalah tempat tinggal. Okey, macam kita lah nanti awak masuk matrix, tempat awak tinggal untuk satu semester. Dia adalah materials the cells lives in or on. Okay, dia adalah material yang sel itu berada di dalam ataupun dia attached to. Dan dalam ni barulah ada sel-sel yang akan membentuk this whole thing kita panggil connective tissue. Termasuklah sel yang ada di dalam tisu itu. Cuma dia ada matrix, dia ada ruang, dia ada material yang dia hidup. Okay, sangat-sangat pelik tak macam yang tisu yang lain. 3 type yang awak belajar in your syllabus. The first one adalah compact bone. Kemudian kita nak tengok tulang rawan dan kita nak tengok darah lah. First kita pergi dengan compact bone dulu. Ini adalah all the connective tissues yang ada dalam badan kita. Cuma in your syllabus kita nak belajar bone. We want to learn about cartilage and the third one kita nak belajar pasal blood. Ada lagi connective tissues yang lain iaitu loose connective tissues. Kita ada fibrous connective tissue. Ini memang sangat kuat. Dan kita juga ada adipose tissue, lemak-lemak di bawah kulit awak semua tu, itu adalah connective tissues juga. Alright, but in your syllabus kita belajar ni bone, cartilage and blood sahaja. Okay, first, inilah yang saya dah bulatkan. Ini adalah things yang you boleh baca sendiri. I tak nak go through ni. Actually saya nak buang slide ni. Tapi tak apalah, saya letak je sebagai nota ringkasan. Tetapi kita nak start dengan bone. First kita nak tengok compact bone. So basically anak-anak aku basically anak-anak aku kalau awak ambil tulang anjing tu, okay, satu tulang awak potong 2, kan? Awak belah, kalau awak jenis masuk dapur macam saya, awak tahulah. Okay, tulang tu bila pukul punyalah susah nak pecah. Bila dah pecah, bila dah potong, dalam dia ada merah-merah. Okay, dia ada darah. In fact dalam tu ada darah kan. Yang tu nanti kita akan belajar pasal blood. Okay, basically bila awak kerat 2, awak tengok daripada atas pula tu. Ini adalah mata saya yang cantik. Okay, awak tengok tulang tu daripada atas, awak akan nampak ada satu part of the bone yang sangat keras dekat tepi itu. Dan cuma dalam ini sangat-sangat, yang dalam tu pula yang tak keras. Dalam tu dia spongy.
dia berdarah pula tu. Yang putih inilah yang kita nak tengok. Kita zoom out, kita akan nampak this structure yang dipanggil compact bone. Tulang keras inilah yang kita panggil compact bone. Dalam tu kita panggil spongy bone. Yang awak belajar adalah yang tepi, yang putih tu. Awak tak belajar yang merah tu. Okay? So basically kalau awak zoom, awak tengok under mikroskop ni macam ni saya dah lukis. Awak kerat, awak tengok daripada atas bersama mata saya yang cantik ini. Awak tengok, awak akan nampak this structure. Ada yang spongy, this one adalah yang berdarah, spongy. Kemudian akan ada yang tepi ni yang keras tu, warna putih tu, inilah dia compact bone. Bila awak zoom in, tengok under mikroskop, awak akan nampak this bulat-bulat yang dipanggil osteon, okay? Ataupun Harveysian system, okay? Struktur dia ada banyak, made up of Harveysian systems ataupun dipanggil osteon. Kemudian dia akan berbentuk dia macam ni bulat, dia ada another bulat yang dipanggil this layer kita panggil matrix. Okay, inilah tempat dia hidup. Cuma this layer we call juga lamella. Lamella adalah specifically tetapi adalah tempat hidup sel-sel tulang yang dipanggil matrix. Okay. Now, nanti kita akan go into more details. Cuma je structure of the compact bone dia adalah sangat-sangat strong, sangat-sangat rigid. And dia ada hard matrix. Okay, dia memang keras. Okay, sebab apa? Sebab adanya this what we call calcium carbonate, ada calcium phosphate, ada calcium hydroxyapatite. Bila kata ada calcium, memang dia sangat keras. Calcium memang dia punya ciri-ciri mengeras. Okay, dia memang keras. Okay, dalam ni, that's why masa awak kecil ada iklan kata minumlah susu, makanlah keju dan sebagainya supaya tulang awak itu memang kuat daripada awal. Okay. Jadi siapa yang menghasilkan tulang-tulang ini? Yang menghasilkan tulang adalah osteoblast cell. Okay, bila kata tulang, perkataan dia yang kita refer adalah osteo. Kalau jantung, perkataan kita refer dia adalah kardia ataupun kardia lah. Okay. Kalau tulang osteo, that's why ada sakit tulang yang dipanggil osteoporosis. Di mana osteo means tulang, pores means tulang dia berlubang, tulang dia dah rapuh, osteoporosis. Okay, in this case, osteo means tulang, blast, bila kata blast, dia merujuk kepada sel yang tak matang. Sel yang tak matang. Bila dia matang, dia mature, dia tukar kepada size. Bila awak jumpa perkataan CYTES, dia menunjukkan sel yang dah matang, yang dah mature lah. Macam sekarang, sedah matang belum? Sedah matang. So, dipanggil sites lah. Kalau semuda remaja dulu, adalah blast. Okay. In this case, osteoblast dia adalah tulang yang sel tulang yang tidak matang, tetapi dia yang merilis this collagen dan sebagainya, dialah yang menghasilkan this Harveysian system. Yang bagi tulang itu keras adalah osteoblast. Osteo tulang, blast sel tulang. Okay. Now, macam mana we want to go into more detail the structure of the compact bone into more detail. Okay, kalau kita ambil, okay, ini adalah yang basically kita ambil satu osteon Harveysian system, kita ambil, kita letak tepi, basically awak akan nampak like this lah. Okay, yang ni saya akan explain after this sebab dia macam banyak sikit.